Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Apa khabar? Saya harap semua dalam keadaan sehat. Ha, hari ini seperti biasa bersama saya, Puan Syaza Nutritionist anda dalam segmen Diet dan Nutrisi. Ha, kita nak cerita apa hari ni? Apa topik? Kita kata topik hangat juga sebenarnya. Kita nak kupaskan pada hari ini iaitu tentang MSG, bahaya atau tidak. Ha, biasa kan dengar bila cerita pasal MSG ataupun nama lainnya, nama glamour dia Pak Aji dan sebagainya. Ha, bila je sebut pasal MSG ni, mesti kita terlintas. Eh, bahaya ni, tak boleh ambil langsung ni. Ha, kita memang kena elakkan. Ha, itulah yang sering Aa, diberi tanggapan sebegitu rupalah MSG ni. Jadi betul ke? Kan betul ke MSG ni bahaya? Ha sebab itulah saya nak cerita, nak kupaskan topik itu pada hari ini. Sebelum kita cerita lebih lanjut tentang MSG, apa sebenarnya MSG ni? Okey, MSG ni adalah aa, singkatan daripada monosodium glutamate. Ha itu nak kata dia MSG monosodium glutamat dia mengandungi glutamic acid ha, dan juga sodium nah glutamic acid ni lah yang orang selalu gembar gemburkan sangat bahaya untuk kesihatan kenapa ha glutamic acid ni sebenarnya lah sejenis amino acid yang kita panggil dia tidaklah Uh, non essential amino acid yang badan kita boleh buat sendiri dan banyak sebenarnya kita boleh dapatkan daripada makanan harian kita. MSG ini menjadi isu apabila satu kajian telah dilakukan uh, pada tahun 1969 bahawa MSG ini boleh membahayakan kesehatan lebih-lebih lagi dia boleh Aa, mengganggu aa, minda dan juga menyebabkan Alzheimer dan sebagainya. Ha tapi aa, hakikatnya aa, kajian yang dilakukan ini ialah terhadap tikus eh terhadap tikus dan merupakan boleh katakan aa, dia inject ya me me memberi suntikan MSG aa, kepada tikus ni dalam kuantiti yang banyak perlu dimaklumkan MSG ini ataupun glutamic acid ini dia sejenis neurotransmitter ha itulah menyebabkan orang masing-masing takut ya dia boleh aa, kiranya mengganggu aa, minda dan sebagainya tapi sebenarnya hakikatnya glutamic acid dalam uh, makanan especially MSG ni uh, tidak mampu untuk melepasi ha kita punya antara halangan darah dan juga otak. Uh, jadi betul ke uh, kesan kepada tikus ni sama dengan kesan pada manusia? Uh, itulah yang saya nak cerita pada hari ini. Jadi jangan pergi mana-mana, tunggu kita kembali selepas ini. Dedek TV KPM. Didik TV KPM. Hai, kembali bersama saya semula Puan Syaza, nutritionist anda. Ha, tadi kita dah cerita sedikit tentang MSG iaitu topik kita pada hari ini. MSG bahaya ataupun tidak? Ah, ha, jadi MSG saya, saya, ceritakan dia sebenarnya adalah sejenis monosodium glutamate. Ah, ha, tapi apa benda monosodium glutamate tu? Okey, monosodium glutamate ni seringlah kita masukkan dalam makanan kita. MSG ni sebenarnya juga kita boleh katakan mengandungi perasa umami. Ah, ha, apa perasa umami ni? Perasa umami kita boleh katakan perasa yang kelima lah selain daripada manis, masin, masam, pahit. Ha, umami dia ada rasa tersendiri dirasa macam daging-daging sikit kan dia rasa macam masin sikit sebabkan kandungan sodium dia tadi aa, itulah menyebabkan dia sering digunakan sebagai penyedap rasa ha dia mengandungi sodium iaitu sejenis garam tapi masalah kita selalunya bila dah guna MSG kita gunakan lagi garam itu yang menjadi double-double dekat situ garam aa, pengambilan garam kita ha jadi tadi saya ada cerita Aa, tentang kajian Aa, Tikus tadi inilah yang menyebabkan MSG ni sering Dipandang buruk Sebab itulah saya nak cerita sedikit Yang bahawa kajian terhadap tikus tadi tidak boleh guna pakai kepada manusia kerana kita mengambil kandungan MSG ni agak sedikit dan apa yang kita makan kiranya dietary MSG ni sebenarnya tidak memberi impak pun terhadap kita punya minda dan juga kesihatan selagi kita tak mengambil secara berlebihan. Nah, ha, itu dia. Janganlah kita dah guna garam, kita guna juga MSG. Sebab ha, ini fakta menarik sebenarnya kandungan sodium garam dalam MSG sebenarnya lagi rendah daripada garam biasa. Ah ha, kalau kita gantikan sebenarnya lagi baik asalkan kita jaga kuantiti kita. Okey. tapi ada orang kata ny saya eh tapi kan puan bila saya aa, makan ataupun ambil MSG ni mesti saya rasa macam pening, rasa nak muntah, aa, rasa kram sana, kram sini. Adakah ah itu efek daripada MSG? Jawapannya ialah ya. Ah sesetengah orang mungkin agak alergi dan juga sensitif terhadap MSG. Ha, jadi sebab itulah dalam pada masa yang sama sebaiknya kita kena tengok dari segi pertama kuantiti kuantiti MSG tersebut. Kadang-kadang sebenarnya kita boleh saja mengambil cuma sebabkan kita mengambil terlebih dari apa yang sepatutnya itu yang menyebabkan alergi itu datang. Okey, jaga kuantiti. Ha macam mana garam pun kena jaga kuantiti, sama juga dengan MSG pun. Dua-dua ha, mengandungi garam. Ha, ada juga yang tanya saya, Puan bila ambil MSG ni betul ke buatkan rasa haus? Ha, kita rasa macam, yelah bila banyak sangat MSG rasa haus. Sekiranya, jawapan dia sama sahaja dengan garam sebab sodium tu sendiri yang menyebabkan kita rasa haus. Sama juga dengan menyebabkan juga water retention ha, sebab kita, tidak mengambil air yang mencukupi. Ha, itu yang menyebabkan tidak seimbang antara bendali dalam badan kita. Ha, tapi tahu tak, ha, kita sebenarnya boleh dapatkan MSG secara semula jadi. Ha, daripada makanan kita. Ha, jadi macam mana tu? ha antara makanan-makanan yang kiranya yang boleh mengeluarkan perasa umami ni ialah seperti aa, ubi kentang tomato cendawan, jagung tebu, ya, sebab MSG ni sebenarnya, dia daripada proses penapayan makanan-makanan ni untuk dijadikan uh, yang jadikan glutamic acid tadi, Ha, kan, macam tak pernah terfikir kan, ha, tapi itulah hakikatnya, kalau kita tak nak gunakan MSG yang dijual kita boleh masukkan juga makanan-makanan ni Aa, ke dalam masakan kita supaya bukan saja kita dapatlah MSG yang semula jadi tapi juga kita dapat nutrisi-nutrisi yang berbeza daripada makanan tersebut. Ha lepas ni jangan takut-takutlah ha, untuk kita mengambil MSG tapi kuantiti kena jaga. Ada juga yang mengaitkan pengambilan MSG dengan obesiti dan juga penyakit metabolik tapi hakikatnya tiada kajian yang begitu kukuh yang menyokong kenyataan ni. Bila kita ambil MSG ni, kita rasa makanan kita lebih sedap dan ini secara tak langsung buat kita lagi berselera. Tapi apa-apa pun, Sebenarnya selagi kalau kita mengawal pengambilan MSG kita dan mengawal kita punya porsi makanan suku-suku separuh kita, ya okay, pastikan portion itu yang kita ambil pada setiap kali kita makan. Ya, ada protein, ada lemak, ada karbohidrat. Aa, itu yang kita perlu jaga sebenarnya. Okey, kalau masih lagi ragu-ragu tentang MSG, sebenarnya MSG ni pun telah diluluskan Aa, kita tak ada masalah pun dia adalah satu perasa yang diluluskan sama juga seperti garam, gula dan juga lada sulah. Jadi tak ada masalah pun nak ambil cuma jaga kuantiti dia. Okey. Ah, macam mana pula dengan uh, ni lah yang kita selalu dengar kan apa tu MSG boleh menyebabkan keguguran rambut. Ha, adakah betul ataupun tidak? Okey sebenarnya tak ada kajian pun yang membuktikan bahawa ada kaitannya MSG dan juga keguguran rambut. Yang sebenarnya selalu menjadi punca keguguran rambut adalah sebabkan fisiologi badan, sebabkan genetik, disebabkan apa tu masalah kesihatan dan juga sebagainya seperti masalah hormon. Ha, sebab itu, ah ha, janganlah korang salahkan MSG saja. Kita kena tengok dari keseluruhan diet kita dalam masa yang sama. Alright, lagi satu. Ha yang paling agak famous juga ialah MSG ni betul ke boleh menyebabkan kanser? Ah, ha, ini pun rasanya mitos yang ah ha, mitos kan. Ha, mitos yang ha, sering dikaitkan dengan MSG. Jadi, tak ada kajian pun yang membuktikan MSG menyebabkan kanser. MSG ni sebenarnya sesuai tak sebenarnya untuk kita? terhidangkan kepada anak-anak kita ha, mungkin ada yang macam tertanya-tanya kan, lagi-lagi bila kita fikir MSG ni bahaya tak ada masalah, in fact sebenarnya kalau kita letakkan sedikit MSG dalam masakan kita, anak-anak kita akan menyebabkan mereka lebih berselera, tapi perlu diingatkan untuk bayi ataupun kanak-kanak yang bawah daripada 1 tahun masih lagi belum boleh diperkenalkan sebarang perasaan termasuklah MSG, termasuklah garam dan juga gula supaya nak mengelakkan mereka menjadi seseorang yang memilih makan ataupun picky eater dan ini juga tidak membebankan buah pinggang mereka ha, kerana mereka tidak lagi boleh Uh, orang kata mengumuhkan uh, kandungan sodium di dalam MSG tersebut. Jadi, ha MSG ni sebenarnya juga ada orang yang kata adakah MSG kalau kita guna lagi banyak dia akan jadi sedap lagi makanan kita. Okey, hakikatnya tidak. Kita perlulah secukup rasa lagi kita banyak dia akan Uh, Efek lah kita punya masakan tu Jadi terlebih masih dan sebagainya Jadi uh, tak perlu nak banyak-banyak Cukuplah menjaga kuantiti Sama juga seperti garam Satu sudu teh sudah mencukupi Okey, lepas ni saya nak cerita pula uh, Macam mana dengan uh, Apa tu Macam mana kita nak mengimbangkan Nutrisi harian dan juga MSG ni Jadi jangan ke mana-mana Kita kembali selepas ini Didik TV KPM Hi, kembali semula bersama saya Puan Shaza Nutritionist anda. Hari ini kita membincangkan topik MSG bahaya ataupun tidak. Ha, tadi kita dah kupaskan tentang apa itu MSG, kenapa dia selalu dikaitkan dengan dalam masalah kesehatan, apa mitos dia, apa fakta dia. Ha, saya harap semua dah clear aa, tentang MSG ni tapi macam mana kita nak pastikan aa, penggunaan MSG kita ni nak kata tak berlebihan dan juga kita dapat mencukupkan keperluan nutrisi kita dalam masa yang sama. Jadi ada yang tanya saya apa perbezaan garam dan juga MSG. Aa, perbezaan ni sebenarnya tak banyak. Kedua-duanya mempunyai sodium iaitu yang memberikan rasa masin tu tadi cuma MSG ni mengandungi glutamic acid yang memberikan perisa umami. Bila kita letak MSG ni, kita tak perlu lagi letak gula. Ha itulah kebaikannya sebab dia punya rasa tu dah macam mencukupi. ...ada ah, balance tak antara masin, manis, masam dan sebagainya. Sebab itulah sering kita gunakan dalam masakan kita. Bukan kita lah selalunya. Kedai-kedai pun, kedai makan, restoran pun sama juga. Tapi macam saya kata sebelum ni yang jadi masalah... ...bila kita menggunakan MSG dan garam pada waktu yang sama. Sebenarnya tidak perlu. Hanya salah satu dah mencukupi. Kerana MSG ni dia punya... Sodium dia, kandungan garam ni sebenarnya lagi rendah daripada garam. Jadi, kalau kita nak gunakan MSG sahaja pun itu lebih baik. Kita perlu mengambil porsi makanan kita dengan cukup, dengan seimbang. Ingat tak? Kena ada tiga jenis makronutrisi iaitu kena ada protein, kena ada karbohidrat, kena ada lemak dan juga seran untuk pastikan makanan kita cukup seimbang lagi-lagi untuk anak-anak kita yang sedang membesar. MSG ni boleh katakan perasa tambahan lah untuk kita gunakan bagi anak-anak yang mungkin agak memilih makan. Ha, tapi itulah ada juga kajian menunjukkan Inilah dia boleh kaitkan dengan obesiti sebabkan dia boleh meningkatkan terlampau meningkatkan selera. Jadi semuanya berbalik kepada kuantiti yang kita gunakan. Seperti juga garam, satu hari satu sudu teh. Ha, seperti juga, sama juga dengan MSG sebaiknya satu hari satu sudu teh sahaja. Ha, tak perlu banyak-banyak. Sebab secara tak langsung kita pun boleh kurangkan kalori kalau kita biasa letak gula dalam masakan kita kan. Tapi kalau kita tak MSG, secara tak langsung dia dah pun melengkapkan rasa manis tu. Dan ya, kadang-kadang uh, apa tu ada juga MSG yang dibuat daripada uh, bawang seperti kita tahu kan. Bawang pun boleh memberikan manis, rasa manis semula jadi. Kadang-kadang uh, digunakan juga macam uh, bahan seperti cendawan uh, ha, serta langsung dia memberikan rasa macam ialah bau cendawan yang sedap lah ha, dengan rasa daging-daging macam tu. Ha, jadi ada yang tanya saya kan kita ada pilihan pelbagai jenis jenama eh, MSG di pasar raya. Jadi yang mana kita perlu ambil semuanya bergantung kepada nutrition fact ha yang ada di uh, label makanan tersebut ha, kalau boleh pilih yang rendah kandungan sodium ha sama juga sebab ada juga pilihan antara uh, MSG yang biasa dan juga MSG yang lebih natural uh, iaitu kalau ada yang pernah tengok lah iaitu mushroom seasoning. Ha, dia daripada cendawan tu sendiri. Ha, boleh katakan semua ada kan. Semua barang makanan, bahan makanan ni mengandungi nutrition information. Tapi masih lagi aa, ramai yang tak tahu macam mana kita nak gunakan dengan sebaiknya. Selain daripada logo HCL. Ha, pernah dengar tak logo HCL? Logo HCL ni ataupun Healthier Choice Logo. Ini dah pun diberi oleh KKM sebenarnya. Aa, mungkin ramai yang, yalah, macam saya kata, tak tahu macam mana nak baca bahan-bahan tu. Sebab itu KKM memudahkan rakyat Malaysia supaya dapat memilih makanan yang lebih sihat. Aa, itulah caranya untuk kita pastikan nama mana yang paling sihat. Bila kita tengok ada logo HCL yang tanda aa, right tu, aa, itu maksudnya itulah pilihan yang lebih sihat. Tapi perlu diingatkan, ada juga yang mempertikaikan sebenarnya logo tu. Uh, eh kenapa saya nampak logo ni dekat uh, apa tu? I guess. Ha, sebagai contoh ada ke i guess nanya baik uh, atau i berkarbonat ni baik. Okay sebenarnya kita kena tahu logo ni sebenarnya diberikan uh, kepada uh, dibandingkan antara jenisnya. Uh, contohnya. Aa, antara air berkarbonat aa, berjenama itulah yang paling baik, aa, dia bukan bandingkan dari segi jenis minuman lain, tapi dia bandingkan jenis yang sama, aa, seperti air berkarbonat kan kita ada sekarang ni yang aa, tak ada kalori kan, aa, so sebab itulah kita boleh perasan yang tak ada kalori ni mempunyai logo HCL, jadi gunakan logo ni sebaiknya buat pilihan bijak sama juga tak kisahlah dari MSG ke dari segi apa tu dari segi minuman ke makanan pun kita boleh gunakan logo ni dengan sebaiknya. Saya tahu bukan senang kita nak ubah persepsi MSG ni, tapi kita sama-sama cuba okay, sama-sama cuba menyebarkan maklumat yang betul kepada rakyat Malaysia apa-apa pun berbalik kepada kita punya kuantiti macam saya kata sebelum ni sama ada kita nak makan di luar pun kan ha sebab it, saya tahu bukan kadang-kadang kita tak sempat nak masak dan sebagainya tapi cuba cuba sedaya upaya untuk kurangkan makan di luar sebab bila makan di luar kita tak dapat nak mengawal kandungan MSG, garam dan sebagainya. Ha, pilihlah masak di rumah itu lebih baik. Kalau kita tak boleh sekalipun cuba jaga portion, cuba jaga aa, kita punya suku-suku separuh tu walaupun makan di luar. Okey, saya harap perkongsian ini bermanfaat boleh tag saya Syazan Nutritionist di Facebook dan Instagram dan juga boleh follow saya supaya dapat lagi info-info dan tips harian tentang pemakanan sihat. Okey kita berjumpa semula pada minggu hadapan pada waktu dan hari yang sama. Bye. Assalamualaikum.